Pada 13 Oktober tahun 2024 dalam konvensyen Parti DAP Wilayah Persekutuan mereka telah meluluskan satu resolusi DAP cadang Akta Ibu Kota Persekutuan 1960 dipinda. Dan sekarang ini menteri yang menjadi menteri wilayah adalah daripada parti ini. Jadi persoalan kita apakah kajian yang telah dibuat oleh kerajaan persekutuan sekarang ini? adalah atas desakan ataupun perjuangan satu-satu parti terutamanya yang ada di dalam kerajaan. Saya ingin menarik perhatian apa yang penting dalam uh, isu Datuk Bandar Kuala Lumpur ini. Setelah Akta Ibu Kota Persekutuan 1960 diluluskan, ada satu peruntukan di dalam itu yang menyebut mengenai pelantikan Datuk Bandar Seksyen 6.1. Datuk Bandar hendaklah menjadi pihak yang uh, menguruskan Bandar Raya Kuala Lumpur dan beliau telah dilantik oleh Yang Diputuan Agong. Oleh kerana yang ada dalam Dewan Bandar Raya ini hanya Datuk Bandar sebagai ketua kepada pentadbiran Kuala Lumpur dan ianya juga mempunyai satu lembaga yang dipanggil Lembaga Penasihat Dewan Bandar Raya. Siapa yang melantik lembaga ini? Seksyen 7 menyatakan bahawa Lembaga Penasihat Dewan Bandaraya Kuala Lumpur hendaklah terdiri daripada orang yang dilantik sebagai anggotanya oleh Yang di-Pertuan Agong melalui pemberitahuan dalam warta. Jadi, kata kunci di sininya Datuk Bandar Kuala Lumpur dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong, Lembaga Penasihat Dewan Bandaraya Kuala Lumpur yang menasihati Datuk Bandar juga dilantik oleh Yang Dipertuan Agong. Persoalannya, adakah kajian dibuat untuk meminda Akta Ibu Kota Persekutuan ini untuk menghapuskan kuasa yang ada, kuasa pelantikan yang ada kepada Datuk Bandar DBKL dan juga lembaga penasihat DBKL ini daripada Yang Dipertuan Agong kepada cara-cara lain. Sebagaimana yang telah disebutkan Benda ni tiba-tiba timbul selepas DAP Wilayah Persekutuan mengadakan konvensyen dan dalam komisen tersebut mereka telah buat keputusan untuk meminta supaya uh, pemilihan PBT dibuat secara pilihan raya termasuk pemilihan Datuk Bandar. Ini daripada parti. Padahal kita tahu uh, pemilihan Datuk Bandar dan juga penasihat itu ialah pentadbiran bukan politik. Jadi ya, kalau kita nak masukkan politik dalam dalam pentadbiran itu tidak wajar. Pentadbiran ni dia tidak mengira parti. Dia adil kepada semua. Tapi kalau kita masuk parti politik, sudah pasti dia akan mementingkan parti politik. Kita menyokong Akta 1976 Akta. Ya. bahawa tidak perlu dibincangkan lagi perkara ya. ini. Kalau dibincang ianya akan menimbulkan uh, polemik Perlu kesah yang tidak menentu kepada rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia ini kena ikut demografi kependudukan. Demografi pendudukan di rakyat Malaysia ialah 70% bumi putera, 26.6% Cina, 6.6% India. Ini demografinya. Jadi kita tak, kita tak boleh buat sesuatu yang boleh menyebabkan timur keluh kesah di antara kaum. Kalau kita buat juga di bandaraya, dia akan menimbulkan kesan yang tidak baik dari segi hubungan kaum. Terima kasih.